Oh dulu semalam buat demo di kan lain macam masa dia okey ni bilang yang semalam kita demo balik semalam pasal apa bukan pun tak selesa semalam buluh ni dulu kering ni lihat bukan keras saja dia lihat lepas tu dia pecah jadi dia pecah ni kita hentak ni kita potong ni dia mantul okey ni parah ni ni tu bagi nombor sekejap setting sikit turun boleh masuk boleh tak tu dia Abu, kita tengok sikit dia punya ketajaman dia tu macam mana. Okey, ni bilah ni bilah lasak. Mata dia 13 inci, mata lekuk. Ah, ni dia. Mata lekuk ni semalam kita demo tu, yang demo tu kan tapi tak apa-apa cantik kan ni. Kita demo balik semula nanti kita masuk balik dalam YouTube ni. Dah settle dah. Ni tak boleh nak lama, waiting pun dah nak habis ni. Tinggal 10%. Okeylah. Ha, okey, settle.